Look at the sky. The sun won't ask for what if it can rise. Look at your mind and ask yourself. Perlawanan pertama yang berlangsung di Stadium Mini Manjung Perak, PB Ipoh FC menerima kunjungan daripada MIFA dengan semangat yang begitu mantap. Deretan peluang terhidang buat pasukan tuan rumah untuk membuka tirai gol sepanjang 10 minit pertama perlawanan. Namun, peluang yang ada gagal diterjemahkan dalam bentuk jaringan. Kemudian, MIFA mendapat tendangan percuma. Tendangan itu disempurnakan dengan cantik dan memperolehi gol pertama yang dijaringkan oleh Wan Muhammad Syukri. MIFA mendahului 1-0 di hadapan. Selang beberapa minit, gol kedua pula menyusul. Kali ini giliran pemain berjersi nombor 6, G. Tipendraj. Begitulah keputusan perlawanan separuh masa pertama PB Ipoh FC 0, MIFA 2. Separuh masa kedua, MIFA terus mengatur langkah membuat percubaan ke gawang gol pihak lawan. Look at the sky. What keeps you trapped inside? Look at the lies that follow you when you run and hide. Selang beberapa minit separuh masa kedua berlangsung, MIFA berjaya menjaringkan satu lagi gol daripada si lambaran berjersi nombor 11. MIFA melakar kemenangan bergaya di Stadium Mini Manjung Perak. PB Ipoh FC 0, MIFA 3.